Saya Siti Salwani, Infection Control Officer di KPJ Rawang Specialist Hospital. Hari ini kita nak borak pasal penyakit tuberkulosis ataupun dikenali sebagai TB. Anda tahu tak, TB ni ada dua jenis. Satu TB paru-paru dan satu lagi TB yang melibatkan sama ada otak, tulang ataupun kita punya sistem limpa. Okey, macam mana TB ni merebak? TB ni sangat mudah merebak sebab dia melalui udara. Apabila kita dikelilingi oleh pesakit yang ada TB, yang confirm TB, apabila dia bercakap, dia batuk ataupun dia bersin, kuman-kuman TB tu akan terbang di udara dan akan dihidu oleh orang yang sihat. So, bila orang sihat dihidu, dia boleh berkemungkinan besar untuk dijangkiti dengan TB. Okey, macam mana cara kita nak elakkan daripada kita dijangkiti TB ni? Okey, senang je cara dia. Okey, elakkan daripada pergi tempat yang crowded. Kan macam sekarang nak musim perayaan, kita akan pergi shopping. So, elakkan pergi ke tempat-tempat yang ramai orang. Yang kedua, boleh pakai pelitup muka untuk kita punya menjaga sistem pernafasan kita. Yang ketiga, amalkan pencucian tangan yang betul dan efektif. Kalau anda nak buat ujian saringan untuk penyakit TB, boleh datang ke KPJ Rawang Specialist Hospital.